Oi, Laiane. Siné. Oh, GT. Salam. GT. Cik, tolong cik. Tengah rakam. Boleh. Kau boleh, man. Baru nak makan GT. Alhamdulillah. Angkat sikit. Si angkat. Ya. Ikut dah patah apa? Boleh ke? Maju. Matikan kau terus grip. Jangan bagi dia ni. Ibu sikit kan macam mana? Oh, sikit. Terus grip macam tu ke? Tu kena ni glove. Alhamdulillah. Boleh, saya salam pun tak pakai gloves. Habis abang genggam kat kuat. Genggam macam. Ini macam. Ini macam. Ini macam.